Bersama dengan saya petang ini adalah Datuk Dr. Rohaizat, Datuk Dr. Noor Rusli dan Dr. Hisham. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa hari ini negara mencatatkan bilangan kes pulih pada jangkitan COVID-19 sebanyak 674 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 18,499 kes, iaitu bersamaan dengan 64.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut. Sabah 367 kes, Kedah 136 kes, Pulau Pinang 79 kes, Selangor 70 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 5 kes, Sarawak 5 kes, Johor 5 kes, Wilayah Persekutuan Labuan 3 kes, Melaka 2 kes, Negeri Sembilan 1 kes dan Negeri Terengganu 1 kes. Sukacita dimaklumkan pada hari ini, Negeri Sabah mencatatkan penurunan jumlah kes baru sebanyak 517 kes, iaitu 55.8%, iaitu daripada 927 kes semalam kepada 410 kes pada hari ini. Walaupun terdapat penurunan jumlah kes pada hari ini, Kementerian Kesihatan masih terus giat menjalankan aktiviti saringan dan pengesanan kes secara aktif di seluruh negeri Sabah. Ini kerana masih terdapat sebanyak 44 kluster yang aktif di Sabah dan peningkatan kes harian tempatan masih boleh berlaku. Negeri-negeri di Lembah Kelang pula mencatatkan 138 kes, iaitu 16.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Daripada 138 kes baru, 65 kes itu 47.1% adalah daripada kluster-kluster sedia ada dan baru. Untuk makluman, negeri-negeri ini dan juga negeri Sabah telah pun diletakkan dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Terdapat penurunan sebanyak 485 kes, iaitu 95.5% bagi kes-kes yang berkaitan dengan kluster penjara pada hari ini, iaitu daripada 508 kes malam kepada 23 kes pada hari ini. Daripada jumlah kes ini, 15 kes adalah daripada kluster Tembok, 7 kes daripada kluster penjara Kepayang dan 1 kes daripada kluster penjara Reman di Pulau Pinang. Ini adalah hasil usaha keras semua pihak dalam menjalankan kawalan dan pencegahan di samping pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bagi penjara dan kuartus yang terlibat, iaitu bagi mengelakkan berlaku sebarang penularan ke komuniti. Secara keseluruhan, sehingga 27 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sebanyak 835 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 28,640 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah 9,903 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 835 kes baru yang dilaporkan pada hari ini, terdapat 5 kes import yang mendapat jangkitan daripada luar negara, yang melibatkan 1 warga negara dan 4 bukan warga negara yang tiba daripada negara India 2 kes, Indonesia 1 kes, Thailand 1 kes dan Bulgaria 1 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 410 kes telah dilaporkan pada hari ini. 60 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 6 kes daripada kluster baru, iaitu kluster lintas. 218 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan 132 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di Negeri Sembilan, 155 kes telah dikesan pada hari ini. 149 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 4 kes dari saringan kontak rapat kes positif dan 2 kes daripada saringan lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Selangor pula, 125 kes telah pun dikesan pada hari ini, 59 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 42 kes daripada saringan kontak rapat kes positif,
24 kes daripada lain-lain saringan Covid-19. Di wilayah Persekutuan Labuan, 74 kes telah dikesan. 69 kes daripada kluster-kluster sedia ada, termasuk 13 kes daripada kluster baru, iaitu kluster Limbongan, dan 5 kes daripada lain-lain saringan Covid-19. Di negeri Sarawak, 16 kes telah pun dilaporkan, 12 kes daripada kluster sedia ada, 3 kes saringan kontak rapat kes positif dan 1 kes daripada lain-lain saringan Covid-19. Di negeri Pulau Pinang, 13 kes telah pun dikesan, 12 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 1 kes daripada lain-lain saringan Covid-19. Di negeri Perak, 11 kes daripada kluster sedia ada telah dikesan. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 9 kes telah dilaporkan, iaitu 6 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 1 kes saringan kontak rapat dan 1 kes daripada lain-lain saringan. Di negeri Johor, 8 kes telah dikesan, 7 kes daripada kluster sedia ada dan 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Di negeri Kedah, 4 kes daripada kluster sedia ada telah pun dilaporkan. Di negeri Terengganu, 4 kes daripada kluster sedia ada dikesan. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19 telah dilaporkan. Sehingga kini terdapat 89 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 32 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 238 kes, bersamaan dengan 0.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes-kes kematian hari ini adalah seperti berikut. Kes kematian 237 iaitu kes nombor 27,478 adalah seorang lelaki warga negara berusia 82 tahun, mempunyai latar belakang penyakit paru-paru obstruktif kronik, buah pinggang kronik dan penyakit anemia dan penyakit jantung. Beliau meninggal di Hospital Tawau. Kes kematian 238 iaitu kes nombor 28,215, seorang perempuan bukan warga negara berusia 53 tahun meninggal di Hospital Tawau. Kementerian mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 2 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster lintas. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu, negeri Sabah. Sebanyak 6 kes bagi kluster ini telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan di tempat kerja pada 26 Oktober 2020. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Queen Elizabeth. Sehingga 27 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sejumlah 21 individu telah pun disaring, di mana 6 kes dikesan positif COVID-19, iaitu 6 kes yang dilaporkan pada hari ini dan 15 individu adalah negatif. Kluster kedua ialah kluster Limbongan di Labuan. Kluster baru ini dilaporkan di wilayah Persekutuan Labuan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 18,741 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kontak rapat pada 15 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 19 kes positif COVID-19 pada 27 Oktober 2020 dan kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Labuan. Sehingga 27 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, sejumlah 383 individu telah pun disaring, di mana 20 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 13 kes baru pada hari ini. 44 individu adalah negatif dan 319 individu masih menunggu keputusan. Ingin dimaklumkan daripada 230 kluster COVID-19 yang telah dilaporkan sejak permulaan pandemik di Malaysia, sebanyak 62 kluster iaitu 30% adalah berkaitan dengan tempat kerja. Sehingga 27 Oktober 2020 terdapat 37 kluster berkaitan tempat kerja yang masih aktif, termasuk 2 kluster baru yang diumumkan pada hari ini.
Kementerian Kesihatan amat berterima kasih dan ingin menyampaikan penghargaan kepada majikan dan syarikat swasta dalam bersama-sama membantu mengekang penularan COVID-19 di kalangan warga kerja. Tindakan proaktif majikan yang turut sama menjalankan saringan COVID-19 terhadap pekerja-pekerja membolehkan pengesanan kes-kes positif yang tidak bergejala di kalangan warga kerja dan seterusnya membantu kementerian dalam menjalankan aktiviti kesihatan awam dengan segera. Ini sekaligus dapat membendung penularan jangkitan COVID-19 dalam sesebuah komuniti dan seterusnya melindungi individu-individu daripada kumpulan berisiko tinggi, warga emas dan kanak-kanak. Selain tindakan proaktif majikan, warga pekerja juga mempunyai peranan yang besar dalam membantu Kementerian Kesihatan untuk membendung penularan jangkitan COVID-19 di tempat kerja dengan mematuhi prosedur amalan standard yang telah ditetapkan. Di samping itu, warga kerja perlu sentiasa mengamalkan kawalan kendiri ketika berada di tempat kerja. Persekitaran tempat kerja yang bersih dan selamat juga hendaklah dijadikan kebiasaan harian bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Kementerian ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan kita. Elakkan 3S dan 3C. Elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit, elakkan sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, memakai alat pelutup muka di tempat awam dan jika bergejala. Dan amaran daripada kementerian yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan cara kebiasaan bersalaman. Amalkanlah etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkanlah rawatan segera jika bergejala. Duduk di rumah jika tiada urusan yang penting dan elakkanlah kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan. Orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya adalah dilaksanakan secara berterusan. Ingin dimaklumkan laporan penggembara dan pemastautin tetap yang dikesan positif COVID-19 yang pulang dari luar negara dari 3 April hingga 27 Oktober 2020 adalah sejumlah 1,171 kes. Pun begitu, pada hari ini ada pertambahan 5 kes import iaitu 2 kes dari negara India dan masing-masing 1 kes dari Indonesia, Thailand dan Bulgaria. Ingin dimaklumkan jumlah keseluruhan kluster yang dilaporkan setakat hari ini adalah 230 kluster. Daripada jumlah tersebut, 111 kluster telah pun tamat tempoh pemantauan dan pengawasan untuk 28 hari, termasuk 2 kluster hari ini, iaitu kluster Jalan Ampas di Selangor yang melibatkan 9 kes yang dikesan positif COVID-19 dan kes indeks pulang pada sempurna Sabah dan tiada kes kematian. Kluster yang kedua yang telah tamat tempoh pemantauan ialah kluster Jalan Utara di Sandakan, Sabah. Kluster ini melibatkan 2 kes dan melibatkan 2 kes warga negara dan tiada kes kematian. Juga ingin dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 27 Oktober 2020 adalah sejumlah 119 kluster, termasuk 2 kluster baru pada hari ini. Daripada 119 kluster yang aktif, 38 kluster aktif ada pertambahan kes dan 81 kluster aktif tiada pertambahan kes pada hari ini.
Kluster aktif yang pertama, ada pertambahan kes ialah kluster kaya, iaitu ada pertambahan kes 152 kes baru dan jumlah kes keseluruhan ialah 274. Jumlah individu yang disaring setakat ini ialah 688. Kluster Sagu King di Labuan ada pertambahan 55 kes baru, menjadikan jumlah kes 162. Jumlah individu yang disaring setakat ini ialah 2,735. Kluster Sagu King telah pun berada di kawasan PKPD. Kluster Melati ada pertambahan 36 kes, menjadikan jumlah kes 62 dan jumlah individu disaring ialah 303. Kluster Titir di Kenengau Sabah ada pertambahan 23 kes, menjadikan jumlah kes 51 dan individu disaring ialah 786. Kluster Tembok ada pertambahan 15 kes, menjadikan jumlah keseluruhan 1,679 kes. Jumlah individu yang disaring setakat ini untuk kluster Tembok adalah 8,867. Kluster baru iaitu kluster Limbungan di Labuan ada pertambahan 13 kes, menjadikan jumlah kes 20. Jumlah individu disaring ialah 383. Kluster Baki di Kuching, Sarawak ada pertambahan 12 kes, menjadikan jumlah kes 25. Individu disaring 949. Kluster Bayan ada pertambahan 9 kes, menjadikan jumlah kes 18. Individu disaring 464. Kluster Penjara Kepayang ada pertambahan 7 kes. Individu dan jumlah keseluruhan kes setakat ini ialah 1,669. Individu yang disaring setakat ini ialah 3,490. Kluster Kempas di Johor ada pertambahan 7 kes, menjadikan jumlah kes 30. Jumlah individu disaring ialah 443. Kluster Basong di Kudat, Sabah ada pertambahan 6 kes, menjadikan jumlah kes 36. Individu yang disaring 644. Kluster baru Lintas di Kota Kinabalu, Sabah ada pertambahan 6 kes, menjadikan jumlah kes ialah 6 dan jumlah yang disaring ialah 21. Kluster Mentari ada pertambahan 5 kes, menjadikan jumlah kes 23, jumlah individu disaring 99. Kluster Hentian ada pertambahan 4 kes, menjadikan jumlah kes 82. Individu disaring adalah 2,155. Kluster Makekar ada pertambahan 4 kes, menjadikan jumlah kes 17 dan jumlah yang disaring setakat ini 275. Kluster Utama masih ada pertambahan 3 kes, menjadikan jumlah kes 229. Individu disaring setakat ini ialah 891. Kluster Oto ada pertambahan 3 kes, menjadikan jumlah kes 112. Individu yang disaring adalah 882. Kluster Tanah Merah di Tawau, Sabah ada pertambahan 3 kes, menjadikan jumlah kes 65 dan individu disaring setakat ini ialah 160. Kluster Cahaya ada pertambahan 3 kes, jumlah kes 40, individu disaring 316. Kluster Palma ada pertambahan 3 kes, jumlah kes ialah 17 dan individu disaring 110. Kluster Kolong di Keningau, Sabah ada pertambahan 3 kes, menjadikan jumlah kes 16. Individu disaring setakat ini ialah 294. Kluster 7 Serangkai di Tuaran dan Kota Kinabalu, Sabah ada pertambahan 2 kes, menjadikan jumlah kes 375. Setakat ini kita berjaya melaksanakan saringan kepada 3,214 individu. Kluster Ramai-Ramai di Sandakan, Sabah ada pertambahan 2 kes, menjadikan jumlah kes 250, individu disaring 773. Kluster Mesra di Sandakan, Sabah pertambahan 2 kes, menjadikan jumlah kes 35, individu disaring 116. Kluster Alma ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 33, individu disaring 588. Kluster Penjara Reman di Timur Laut Pulau Pinang masih ada pertambahan 1 kes, jumlah kes adalah 455 dan individu yang disaring setakat ini ialah 2,964. Kluster Menara ada pertambahan 1 kes, jumlah kes ialah 82 dan individu disaring ialah 577. Kluster Inai di Kudat, Sabah ada pertambahan 1 kes, jumlah kes ialah 50, individu disaring 106. Kluster Kapur di Kudat, Sabah ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 47, jumlah individu disaring 134. Kluster Jalan Bomba di Sandakan, Sabah ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 31, individu disaring 316. Kluster Kertang di Kota Belud, Sabah ada pertambahan 1 kes, menjadikan jumlah kes 25, jumlah individu disaring 724.
Kluster megah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 25 dan individu disaring 64. Kluster tempayan ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 23, individu disaring 243. Kluster jambu ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 18, jumlah individu disaring 147. Kluster Central masih ada satu kes tambahan menjadikan jumlah kes 14 dan jumlah individu disaring 361. Kluster Bena Labuan ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 14, individu disaring 171. Kluster Bah Layangan ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 14, jumlah individu disaring 142. Kluster Bah Kota ada pertambahan 1 kes, jumlah kes 12 dan individu disaring 181. Kluster Benteng Lahadatu kita tak ada penambahan kes tetapi jumlah kes setakat ni lah 1096 dan kita telah berjaya melaksanakan saringan yang terbesar. Kita lihat sini ialah 16,553. Kluster Bangang Magau tiada pertambahan kes, ialah jumlah kes 432 dan individu yang disaring setakat ini adalah 1010. Dan penjara seberang perai kita telah laksanakan tingkatkan saringan kepada 3,239 dan jumlah kes yang positif adalah 255. Dan kluster Jalan Meru juga tiada pertambahan pada hari ini. Kluster yang lain juga tiada pertambahan pada hari ini. Seterusnya kita ke laporan kapasiti makmal 61 harian COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR pada 26 Oktober 2020 adalah sejumlah 58,466 ujian. Semalam kita berjaya laksanakan 29,325 ujian seharian iaitu bersama dengan 53%. Dan dimaklumkan juga laporan kapasiti harian 3 makmal COVID-19 di Sabah yang menjalankan RT-PCR pada 26 Oktober 2020 adalah sejumlah 2,600 ujian seharian. Semalam ketiga-tiga makmal tersebut menjaya menjalankan 3,461 ujian iaitu melebihi kapasiti maksima iaitu bersamaan dengan 133%. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen di negeri Sabah setakat 26 hari bulan Oktober adalah sejumlah 90,372 ujian RTK antigen dan kes dikesan positif adalah 4,723 bersamaan dengan 5.2%. Pun begitu pada 26 Oktober 2020 ujian RTK antigen yang dilaksanakan seharian di Sabah adalah 3,529 ujian dan kes yang dikesan positif adalah 315 bersamaan dengan 8.9%. Dan kita juga telah menghantar 200,000 RTK antigen ke negeri Sabah dan untuk mereka jalankan ujian COVID-19 di pendalaman dan juga di hospital-hospital dan klinik-klinik. Dan ini mampu memberikan keputusan dengan segera. Jadi pada hari ini dapat kita simpulkan 385 kes positif COVID-19 telah pun dilaporkan dengan 5 kes import dan 830 kes penularan tempatan. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Zazarudin telah menyatakan lebih 10,000 pegawai dan anggota polis di kuarantin, manakala sekurang-kurangnya 200 lagi dirawat selepas disahkan positif. Jadi melihat kepada ancaman COVID-19 terhadap barisan hadapan, apakah KKM mempunyai SOP tersendiri terhadap mereka? Terima kasih kepada atas soalan tersebut. Jadi daripada permulaan lagi kita mengingatkan iaitu ada 2 kumpulan yang amat berisiko tinggi dijangkiti. Iaitu kumpulan yang pertama ialah ahli keluarga kepada kes yang positif. Kumpulan kedua ialah petugas barisan hadapan iaitu kesihatan, polis dan sebagainya. Jadi kita di Kementerian Kesihatan kita ada SOP untuk petugas-petugas
Jadi nasihat kepada Kementerian Kesihatan kepada semua petugas, pastikan mereka dilindungi, iaitu memakai PPE, mask, glove dan sebagainya semasa bertugas. Dan juga semasa di luar masa tugas, mereka juga kena patuh kepada jangkitan-jangkitan di komuniti. Iaitu ramai di kalangan petugas kesihatan contohnya mendapat jangkitan dalam komuniti. Dan sebab apabila mereka pergi ke pasar dan juga pergi tempat awam dan mungkin dijangkiti di komuniti, dan ini yang kita bimbangkan dan kita pastikan mereka patuh kepada SOP ketika di luar bertugas. Dan jadi apa yang kita sarankan kepada petugas-petugas barisan hadapan ialah lengkapkan pakaian PPE ketika bertugas. Contohnya kalau kita ada terjumpa dengan mayat contohnya dan dibawa mayat tersebut ke hospital, dalam mayat tersebut kita tak tahu sama ada dia COVID positif ataupun tidak. Dan sekarang ni dalam kita punya SOP ialah setiap mayat ataupun jenazah yang dibawa ke hospital akan disaring dulu dengan COVID-19. Jadi kalau kita dapat amalkan SOP yang telah ditetapkan bukan hanya untuk rakyat Malaysia tetapi juga petugas-petugas. Ini amanah penting untuk melindungi mereka ketika bertugas. Dan kita harap kita dapat kurangkan jangkitan. Dan kita lihat juga untuk petugas kesihatan, kebanyakan jangkitan berlaku bukan semasa bertugas tetapi semasa dalam komuniti ataupun jangkitan komuniti ataupun jangkitan daripada rakan-rakan mereka. Good evening, Tan Sri. Ravin from the Malaysian Insight. Tan Sri, 3 questions. First question is the overall testing capacity. You said it's 58,466 on 26. So this is overall of the positive and negative, right? Taking the results also. All right, so that answers it because I got the breakdown. The second one will be, you said 30% of the clusters are at workplace. What are the breakdown of the 70%? And the third question is CMCO working? Because you said from R0 2.2 to 1.5 it has brought down, but there are also like other places like Nilai, and today also there is other places which has been placed under CMCO and also MCO. So is this really working, and what need to be done to tighten the CMCO? Because you said you will discuss with MKN about a tighter CMCO. Thank you. Okay, if you were to look into the testing from 61 labs that we have, our capacity testing for RT-PCR a day is about 58,466. So we have that capacity for the testing. So we encourage those employers, for example, to do regular testing for the employees. Likewise, we are also doing the testing for the surveillance in our community as well as contact tracing, etc. So we realize that 30% related to workplace, but more importantly, the 70% is actually we are using the testing for a community surveillance as well. Those in TEMCO region, we are doing it for everyone, as well as the contact tracing and etc. So I think that's our capacity. I've shown you the data just now. But more importantly, in Sabah, for example, turnaround time is important. So RT-PCR takes some time. Initially, we have issues, logistic issues because of transport and etc. So the RT-PCR, the reports comes back at the 4th or 5th day. And what do you do with the patient, individual already been tested? Do you put them in our Pusat quarantine center because they are not sure whether positive or negative? If it's negative, you are infecting them in the quarantine center. So we advise them to stay at home. So we realize that we cannot depend on RT-PCR, although we work very closely with Post Malaysia as well as the TUDM to transport the sample from Sabah to Semenanjung to increase the capacity. And you can see the 3 labs in Sabah, they are already over capacity. The 3 labs, the
maximum capacity is 2,600. Now they're doing almost about 3,000 plus really. So we have decided that we use the RTK antigen. Why? Because the turnaround time is faster. So we have sent 100,000, and last few days we have sent another 100,000. That's 200,000. So we will distribute this RTK antigen. So within the same day, you can get the result. So we can get the result, then we can isolate them. So that's why there's the issue of, some of the cases are being left at home, not in the quarantine center, because the delay in the results. So we hope that with the RTK antigen, we will be able to have a shorter turnaround time, and with that, we can place them in our pusat quarantine. So we have, at the moment, 26 pusat quarantine and rawatan risiko rendah, and also 9 hospitals for a hybrid hospital to treat COVID patients. And we realize that we also need the ICU bed. So what we are doing now, we are trying to increase the ICU bed. Category 4, they need oxygen. So we are finding the space that we can convert into the ICU in our 9 hospitals. And we also have field hospital from Angkatan Tentera Malaysia. It helps to treat the non-COVID patient. So the hospital tower will have ample space for treating the COVID patient. So I think we are doing all this in terms of adjustment as well as innovation to cater for how effective we can actually implement. The biggest challenge in Sabah is basically the logistics. So now I think our Jabatan Kesihatan Negeri Sabah is also overwhelmed. But more importantly, they have set up at the state level for coordination. So which means we are looking into the transport, we are looking into the MKN as well. We're working as a team, not on just like Ministry of Health, inter-ministry collaboration. So we need to use the whole holistic government approach as well as the society approach. And we do have NGOs and all that to come in, but some NGOs are doing on their own. So there will be a duplication, and also we are worried just now, for example, they go down, they put on PPE, they forgot to put on the glove, all the infection control, etc. So we need to train the NGOs as well, and then avoid duplication and protect them so that we can actually work together. So the coordination is important between the NGOs and the Ministry of Health, and again, working together as a team to look into the areas of concern, locality, as well as how do we do the test and standardization, etc. So all this has been done at the ground level. So we hope that by doing so, we can improve. Now back to the question of CMCO. In Sabah, perhaps we are looking into CMCO because we need to strike a balance between health and economy. We need to strike a balance between life and livelihood. How do we do that? If we were to use the MCO or PKP, then economy, there will be a great impact to our economy. So we adopted CMCO or PKPB, but it's a hybrid model because in the PKPB, in areas of concern, like in Sempurna, we have few areas, we TEMCO the area. So we TEMCO the area, then we do all the screening, food will been provided, and we do the screening in the community. So likewise, you can see for Ops Benteng, Lahad Datu, we have screened almost 16,000 people. And we targeted the locality and we do the screening. So we TEMCO a few areas. So now we are using the TEMCO, very targeted approach, as well as PKPB in Sabah, as well as we are looking into Selangor and Klang Valley. So these are some of the approach that we have done. If you were to look into the outcome of this approach, CMCO, we started the third wave with R0 of 2.2. And we have managed to bring down the R0 to 1.5. And 1.5 is still not good enough. That means there's no exponential surge, but the cases are consistently increasing every day. So we need to bring it down further. And today, I have looked into the R0 for whole country. From 2.2, we brought it down last week about 1.5. And today, for Malaysia, the R0 is 1.2. So it's coming down, but it's not good enough. Still, the cases are increasing at 1.2, which means if 100 people are infected, then the second cycle, they infect 120 people and continues to times 1.2. So we need to bring it down less than 1. So which means, although it takes longer time, but we show some good results that the cases are coming down. And the activity that
50% of the activity of positive cases comes from the prison. So now we have done the TEMCO in all the prisons that we have identified, Northern Region, even in Selangor and even in KK. So we have done, and we have seen today, we managed to control. Likewise, once upon a time, we control Depo Tahanan Immigration. So I think that is our focus. We will continue to do so. But in the committee, we continue to have this active case detection, surveillance, and etc. And hopefully, we think that another CMCO, we have seen positive result on the east coast of Sabah, which means initially we are seeing acceleration phase. But now we are beginning to see decrease cases, but in West Coast is still acceleration phase. So we need to step up our public health intervention in West Coast. So in Sabah, for example, from R0 of 2.2, we managed to bring it down to 1.5, and today is 1.2. So that means there's positive impact from the CMCO. Likewise, in Selangor, once upon a time, it's 2.2, and we brought it down to 1.9, then 1.5. Today, in Selangor, it's also about 1.2. So, but not good enough. We still have to bring it down below 1, if possible, 0.3. If we can bring it down to 0.3, we can flatten the curve. So now we hope that we are at the peak now. If we are at the peak, then probably give us another 3 weeks or 4 weeks, we can actually bring down the case back to 2-digit or even a single digit in time to come. Hi, Tan Sri. The 2 deceased today, when were they admitted into the hospital? And my second question is, earlier you mentioned 30% of the clusters are from workplaces. What about the other 70%? Where are the clusters from? The third question is, NGOs in Pulau, Omadal, in Semporna have said that they are being tasked to inform positive patients of their status and ensure others are observing their quarantine. Why isn't KKM doing this instead in the island? What measures are being taken to ensure that the volunteers are protected from infection? Will there be a quarantine center set up on the island for the villagers who are infected and exposed? All right. The cases that today you had 2 deceased, and then it was found. One of the patient was found unconscious, and then was brought BID to the hospital. So this is in Hospital Tawau. So in that region. So we see that, the 2 cases that we have, when they come in the very late stage, and perhaps at category 1 and 2, they are still, well, but the deterioration from the 3 to 4 or 5 too fast, and then sometimes they found death at home and brought in to the hospital. And then before, we already sent our forensic team down, and there's a protocol for us to manage the BID, brought in dead cases, and then for us to do the swab and then do the needful. And as for the Pusat Quarantine and Rawatan Risiko Rendah, we at the moment in Sabah, we have 26 centers for treatment. And we realized that the suggestion by for us to build more centers, especially in the islands, is very challenging because we have more than 46 islands and 26 occupied. So the resources is already very challenging for us to bring our resources to the island when some islands do not have electricity and etc. So we prefer to bring them to the mainland so that we can set up a better in terms of health facilities to treat them accordingly. So this is a challenge that we have. As I mentioned earlier, it is a logistic issue. How do we reach out to the patient in the islands, for example, and then make sure that we can screen them and then can bring them to the mainland for treatment. Treatment means it's isolation for 14 days so that we can avoid, in terms of infection, etc. So these are some of the activities we are doing, but a lot of logistic issue when we deal with Sabah and Sarawak. That's why we are very concerned if there's a next election, for example.
So our recommendation is not to have a next election. But if we have to have the next election, maybe we have to look into different means of doing the election. One, no cross-border, no cross-district, no balik kampung for election, that's one. Second, there's no amplifying gathering, for example. And third, there's no house-to-house visit. So these are the three main issues that we need to discuss with SPR, whether we can implement, whether we can use postal votage and vote and etc. So I think this is something we can continue to discuss with SPR to improve the situation. That's right. The NGO, there's two forms of NGOs. One, they go on their own without informing the Ministry of Health. They just go on their own, they do their activities. But our fear is that they will get infected, especially if the NGOs do not have experience in terms of infection control, etc. So their intention is good, but then we also need to protect the NGOs. We look into our frontliners; they also get infected. So what more NGOs coming to the ground? So we also have a few NGOs already form a cluster. Coming back from Sabah, already have a new cluster in Selangor, for example. And a few of our staff also got infected. So we advise them, the first is that if they want to come in to participate, join the Ministry of Health, so we will give them the training, the basic training in terms of infection control and etc. Second, in terms of coordination, where to go, what to do and etc. So I think there are a lot of things that we can do together, avoid duplication and complement each other. So rather than duplicate the services at the ground level. As far as KCAM is concerned, we only give recommendations. So if it cannot be avoided, you still have to carry on the election under the Constitution. Then we have to look into the SOP in terms of how we can conduct election and minimize the infection. So even though the SOP is available, more importantly is the compliance to the SOP. I think we are seeing this. So we have learned this from Sabah. We hope that we do not need to repeat these consequences of election in other states. Kalau tak ada soalan lagi, saya sekali lagi ingin mengingatkan diri saya sendiri dan rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP. Kalau kita tak ada urusan penting di luar, kalau boleh duduk di rumah untuk tempoh 2 minggu saja. Kalau kita boleh duduk di rumah untuk tempoh 2 minggu, kita boleh memutuskan penurunan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Dan kalau kita terpaksa keluar daripada rumah, pastikan kita patuhkan SOP, pakai penutup muka, amalkan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan. Elakkan tempat yang sesak, tempat yang sempit dan elak bersembang dengan jarak yang dekat. Itulah vaksin yang kita ada. Sekarang ni kita tak ada vaksin, kita tak ada ubat, tetapi kita boleh elakkan dijangkiti kalau kita patuh pada SOP yang telah diketengahkan. Isu kita ialah ketidakpatuhan kepada SOP. Jadi sama-samalah kita jaga keluarga kita jaga masyarakat dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.